Assalamualaikum Datuk Seri dan Tan Sri. Saya Hayati Akhir dari Bernama. Soalan saya tadi Datuk Seri ada perincikan mengenai perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan. Soalan saya adakah kali ini pasangan PJJ masih dibenarkan? Dan untuk Tan Sri, melihat kepada peningkatan kes penjangkitan COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak yang mana data KKM sebelum ni menunjukkan lebih 4,000 kanak-kanak dijangkiti. Jadi adakah KKM akan bawa ke dalam mesyuarat untuk memasukkan peraturan larangan kanak-kanak ke tempat sesak? Dan soalan kedua, sekiranya kes baru tidak menunjukkan penurunan ketara, adakah KKM akan mencadangkan tempoh penangguhan lebih lama untuk pasangan PJJ? Okey, apa yang perlu hari ini semua, saya dah sebut tadi, semua rakyat perlu berkorban. Perlu berkorban. Ada yang terpaksa menutup perniagaan sementara waktu, ada yang terpaksa menutup perkilangan kilang mereka sementara waktu untuk 2 minggu ini. Jadi untuk PJJ juga perlu berkorban dalam untuk 2 minggu ini. Jadi kita telah membuat keputusan iaitu untuk tidak membenarkan pergerakan rentas daerah dan negeri oleh pasangan PJJ ataupun pasangan jarak jauh ini. Okey. Santri. Terima kasih. Jadi kita lihat kepada soalan tersebut. Dalam prinsip kesihatan awam ada dua yang kita boleh ringkaskan, iaitu satu ialah kawalan pergerakan dan satu lagi ialah mengelakkan perhimpunan. Dan kita dapati, kita amati data-data kita menunjukkan kes jangkitan di kalangan kanak-kanak dan remaja semakin meningkat. Jadi ada kemungkinan ketika kita membuka sektor pendidikan, jangkitan bertambah. Dan sekarang ni kita telah pun tutup sektor pendidikan. Tapi apa yang penting ialah kita syorkan kanak-kanak tidak dibawa ke tempat-tempat awam, contohnya di mall dan sebagainya. Jadi dengan pelaksanaan MCO ataupun PKP 3.0 yang ketat, kita boleh laksanakan, pastikan kanak-kanak tu duduk di rumah. Jadi mesej kita kepada semua kanak-kanak dan remaja, kekal duduk di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dan juga